amiga. Boleh beli. Abang ni dah beli lah kat KL tu. Wedding cousin nak kena pakai baju tu. Baik cantik dek. Barang bulat je ni masuk. Kat sebenarnya tak ada je ni. Ada kat Langkawi. Tapi tak sempit je ni lah. Weh, pakai macam mana tu? Air jaga air jaga. Cari apa? Baju ke? Mami Penang ke apa tak tahu lah. Kita kat Sarawak ni. Sedap. Pendek kan? Sedap. Yummy. Yeay.
Kita try. Apa? Ni pedas level 3. Level 3. Maksimum. Maksimum je pedas. Datang tak level. Okey, ni Maggi. Tak rasa apa? Serius lah. Tak sampai lagi kot. Tak sampai. Makan banyak sikit. Dia buat sendiri. Okay. Boleh lagi? Boleh bercakap lagi? Tak pedas. Okey, siapa nak rasa? Kira. Kucing baru lepas. Tengah kucing meow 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 meow. Tomorrow.